Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu harap semuanya dalam keadaan baik sahaja ya. Baiklah murid-murid, untuk video kali ini, uh, tajuk video kita adalah uh, Beg Cantik Menawan merupakan penerangan bahagian satu ya. Uh, tajuk ini adalah tajuk bagi unit tiga. Teknik yang akan digunakan adalah teknik stensilan dan merupakan uh, pembelajaran bagi pendidikan seni visual tahun 4. Jom kita saksikan. Pengenalan bagi unit ini, unit 3, Bag Cantik Menawan. Bidangnya adalah membuat corak dan rekaan. Tema atau motif yang akan kita gunakan merupakan flora dan fauna ataupun boleh juga kalau nak buat tema aa, ataupun motif bebas Tajuknya Beg Sandang Cantik Menawan. Ini kita akan buat kemudian ya pada video yang ketiga nanti. Okey, teknik yang akan kita gunakan adalah stensilan iaitu tebukan acuan. Apa itu stensilan? Okey, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 22 ya. Baiklah, stensilan merupakan salah satu teknik menghasilkan corak dengan menggunakan blok stensil pada permukaan yang rata, terdapat pelbagai cara mewarnakan corak teknik stensilan. Antaranya termasuklah sapuan dan semburan. Aktiviti mencorak dilakukan dengan pengulangan motif yang digunakan, ya. Teknik stensilan menggunakan alat yang mempunyai kawasan yang ditebuk bagi membenarkan pigmen warna melaluinya untuk menghasilkan rupa. Secara mudahnya, stensilan itu adalah rupa yang dihasilkan dari sapuan warna atau semburan warna ke atas acuan yang ditebuk atau dilubangkan. Acuan stensilan atau bahasa lainnya kita panggil blok stensil. Apabila motif yakni rupa dihasilkan berulang-ulang, Maka terhasil lah corak. Cipta Stencil. Jom kita teroka pelbagai media untuk menghasilkan blok stensil. Murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 23. Murid-murid, sila lihat paparan dengan teliti. Di bahagian media ada dinyatakan tiga jenis media yang digunakan dalam video ini. Ya. Murid-murid juga boleh rujuk buku teks muka surat 23 untuk paparan ini. Media yang digunakan adalah kad busa, alas plastik dan sugar paper. Ya. Okey, bagi media kad busa, teknik yang digunakan adalah teknik potong ya dengan menggunakan pisau pemotong. Dan teknik mewarnanya pula adalah dengan menyapu warna dengan berus menggunakan berus uh, warna poster dan juga uh, warna air dan hasil karyanya murid-murid dapat tengok pada uh, kotak yang paling bawah sekali yang berwarna oren tu itulah hasilnya kemudian media yang kedua alas plastik plastik yang kita guna untuk buat buku folio ah uh, okay. teknik yang digunakan adalah teknik tebuk menggunakan panca corak panca ni kamu boleh tengok uh, di kedai eko rm ringgit sen cikgu pernah nampak ya benda ni uh, dan ada juga dijual di kedai buku Teknik mewarnanya adalah dengan menggunakan pen penanda. Okey, magic color kamu tu kamu warnakan ke dalam uh, blok stensil kamu yang dibuat daripada alas plastik tadi. Dan hasilnya adalah seperti yang di bawah ni yang ada hijau pink ni ya. Okey, yang seterusnya media yang digunakan adalah sugar paper. Sugar paper ni dia warna hitam, dia besar macam kertas manila kad tapi dia nipis macam kertas A4. Ya, ada dijual di kedai buku. Teknik yang digunakan adalah lipat dan gunting. Maksudnya, lipat dahulu kertas tu, kemudian baru kita gunting menggunakan gunting. Okey, cara teknik mewarnanya pula adalah dengan mengecap dengan span. Okey, mengecap ni maksudnya ha, buat cop-cop tu lah. Gunakan span dan juga warna poster atau warna watercolor. Okey, hasilnya adalah seperti yang di bawah tu. Kamu boleh tengok kanan sekali ya haa bulat-bulat dengan uh, bentuk diamond tu ya okey murid-murid stensil juga boleh digunakan untuk menghasilkan rupa positif dan rupa negatif ha apa tu rupa positif dan rupa negatif okey tengok paparan ini bahagian kiri adalah hasil rupa positif dan bahagian kanan ini adalah hasil rupa negatif okey Rupa positif ni adalah menekankan pada objek yang digambarkan. Okey, maknanya kita nak objek yang digambarkan dan belakang latarnya adalah putih lah selalunya ya, cerah. Dan objek yang kita gambarkan tu akan menggunakan warna yang lebih gelap. Manakala hasil rupa negatif pula, penekanan pada latar belakang objek yang digambarkan. Jadi, bahagian belakang yang kita warnakan dan kita terangkan atau cerahkan bahagian rupa di hadapan sebab rupa tu kita nak rupa negatif maknanya rupa yang di belakang ya okey bagaimana cara menghasilkan rupa positif dan rupa negatif dengan menggunakan blok stensil ha, ini cikgu akan tunjukkan nanti dalam video tutorialnya ya okey bahagian tips tengok sini untuk menghasilkan motif yang mempunyai keseimbangan simetri gunakan teknik lipatan dan guntingan ha, ini ada cikgu terangkan tadi Ha, masa kita buat uh, eksplorasi media tadi ya. Wah, corak stensil. Okey, ini kamu boleh buka buku teks. Tengok muka surat 24 dan 25 ya. Di sini ada enam perkara yang nak diceritakan. Uh, Bahagian corak, blok stensil, permukaan media, susunan corak, teknik warna dan hasil corak yang terhasil. Okey, kamu tengok uh, yang pertama. Kita ada corak bunga kita gunakan blok stensil yang diperbuat daripada kad manila kad ya. Ha, kemudian kita gunakan permukaan media ke meja T. Maksudnya ha, kita gunakan manila kad letak di atas ke meja T dan barulah kita hasilkan corak bunga tu. Susunan yang kita gunakan adalah susunan tapak catur. Ha dalam video kali ni kamu akan belajar empat jenis corak Susunan corak nanti cikgu akan ceritakan lagi. Okey, teknik yang digunakan, teknik mewarnanya adalah dengan menggunakan pen penanda ataupun marker pen. Jadi, terhasillah susunan uh, corak tapak catur bunga yang menggunakan warna merah dan biru tua seperti yang dapat kamu lihat pada bahagian kanan. Seterusnya corak rama-rama menggunakan kad busa. Kad busa ni saiz dia macam kertas A4 tapi dia agak berspan sikit. Ah ha, kad busa ni. Okey. Permukaan media yang digunakan adalah kain kapas. Susunan corak yang digunakan adalah susunan serong. Kemudian teknik mewarna yang digunakan adalah dengan menyapu warna dengan berus. Maksudnya kad busa tu ditebuk letak di atas kain kapas menggunakan teknik susunan serong cara untuk dapatkan uh, rupa tu adalah dengan menyapu warna dengan berus ke atas kain kapas jadi terhasillah hasil corak seperti yang dapat kamu tengok di bahagian kanan seterusnya okey untuk yang ini murid-murid boleh rujuk juga buku teks muka surat 24 dan 25 corak berbentuk hati okey macam mana nak dapatkan uh, simetri corak tu di antara kiri dengan kanan kaedah paling baik seperti yang cikgu dah terangkan tadi uh, blok stensilan tu kita gunakan uh, span uh, kenapa guna span span ni lembut dia boleh lipat kan kita nak dapatkan corak simetri tu kita boleh lipat span tu dan kita boleh gunting untuk dapatkan keseimbangan di antara bahagian kiri dengan kanan. Okey, kaedah lipatan dan guntingan tu adalah paling baik untuk dapatkan corak simetri. Okey, hati guna blok stensil diperbuat daripada span. Permukaan media yang digunakan di sini adalah kertas. Susunan corak yang digunakan adalah susunan batu bata. Ha, kaedah mewarna, kamu boleh cubalah seperti yang ditunjukkan dalam buku teks kamu ni dengan kaedah melorek. Ya? Ha, lorek dari atas ke bawah, turun ke atas, naik ke bawah balik pun boleh. Okay? Lorek di atas kertas dan terhasillah seperti yang dapat kamu tengok di bahagian hasil corak, bahagian kanan sekali. Okay, kemudian kamu ada corak berbentuk segitiga. Okey pun sama, kamu boleh guna kertas terlebih dahulu, lipat kertas tu, dapatkan tiga segi yang cantik yang seperti yang kamu nak. Kemudian kamu uh, tekap rupa tu ke atas cardboard dan kamu tebuk. Ha, jadi kamu akan dapat tiga segi yang cantik. Ha, kecuali kalau kamu memang uh, mahir menggunakan pembaris, boleh dapatkan tiga segi yang baik, ha, itu tak ada masalah lagi baiknya. Kemudian permukaan media yang digunakan di sini adalah kain guni. Susunan corak yang digunakan adalah susunan cermin. Dan teknik mewarna yang digunakan adalah mengecap dengan span. Ha, dia pakai span, letak warna poster dan dia cap ke atas, ke dalam acuan tu. Kamu boleh tengok dekat gambar ni. Dia cap. Jadi yang terhasil di situ dia akan... Uh, Uh, jadilah seperti hasil corak yang dia tunjukkan ni uh, susunan cermin ni dia boleh jadi uh, banyak cara ya dia boleh jadi ke kiri ke kanan ke atas ke bawah uh, nanti uh, cikgu akan tunjukkan cerminan ni dia macam mana ya. Baik, seperti yang cikgu telah jelaskan tadi, minggu ini merupakan minggu pertama dari tiga minggu untuk projek unit tiga. Okey? Di minggu yang pertama ini, kita hanya akan melakukan penghasilan blok stensilan. Perkembangan idea untuk minggu ini, mari hasilkan blok stensilan bertemakan flora dan fauna ataupun bebas di atas kad manila terlebih dahulu pada minggu ini sebelum dilakukan aktiviti mencorak ke atas kemeja T terpakai untuk persediaan aktiviti minggu hadapan Alat dan bahan yang diperlukan bagi aktiviti minggu ini adalah yang pertama hasil cetakan komputer stensilan yang kamu cari ya yang kedua kad manila ketiga gam keempat gunting dan kelima pisau pemotong jika perlu. Baiklah murid-murid, ini hanyalah sekadar cadangan stensilan yang kamu boleh cari dari internet ya. Caranya mudah sahaja, kamu hanya perlu type sahaja di bahagian Google Search di internet, kamu type printable stencil design image atau flower stencil image atau Animal stencil image. Nanti akan keluar beberapa uh, jenis stencilan uh, percuma yang terdapat di internet. Maka kamu pilihlah yang mana kamu uh, suka, yang kamu berkenan untuk digunakan sebagai blok stencil uh, karya kamu nanti. ya Seperti di paparan ini, cikgu sertakan tiga jenis uh, Uh, Stensil, contoh stensilan okay, Tiga jenis tema yang ada Pertama, flora dan fauna Cikgu ada rama-rama dan bunga Kedua, flora Cikgu ada bunga ros Dan yang ketiga, fauna Cikgu ada burung hantu Kamu boleh carilah yang mengikut apa yang kamu uh, minati di sini pula cikgu ada tema bebas. Di sini cikgu ada buat contoh seperti Hello Kitty, Superman dan Batman. Juga boleh kamu gunakan jika kamu suka. Menarik kan? Tugasan minggu ini. Ada tiga sahaja. Pertama, cari dari internet stensilan yang kamu ingin lakukan dan cetak keluar sebaik-baiknya bertemakan flora dan fauna. Namun kamu masih boleh gunakan apa jua tema yang kamu inginkan. Kedua, gamkan kertas cetakan tersebut dan tampalkan pada kad manila. Ini bertujuan untuk menambah ketebalan hasil stensilan kamu nanti. Dan yang ketiga, tebuk rupa stensilan tersebut dengan gunting atau pisau pemotong mengikut kesesuaiannya ini sahaja yang kamu perlu lakukan. Ya. Di sini cikgu sertakan dua jenis contoh stensilan yang terhasil. Pertama, cetakan komputer kemudian hasil blok stensilan yang telah ditebuk. Aa, yang pertama, aa, gambar tiga kuntum bunga ros dan contoh yang kedua, gambar rama-rama dan sekuntum bunga yang telah melalui aa, tebukan dari cetakan komputer. Inilah yang cikgu mahukan hasil blok stensilan bagi minggu pertama. Bagi murid-murid yang menghadapi masalah untuk mencetak keluar, kamu tidak perlu risau kerana kamu masih ada pilihan dengan melakukan motif lukisan tangan sendiri. Di paparan ini, cikgu tunjukkan beberapa jenis uh, contoh motif lukisan tangan. Ya, Kita ada bunga kelopak empat, kita ada ikan paus kita ada stensilan bentuk hati contoh stensilan kelopak bunga tujuh dan contoh stensilan kelopak bunga dan batang bunga ya kamu boleh mencontohilah paparan ini jika kamu mahu Baiklah murid-murid, dalam video kali ini kamu telah mempelajari sembilan perkara. Apakah dia? Pertama, mengetahui maksud stensilan dan teknik stensilan. Kedua, meneroka pelbagai media untuk menghasilkan blok stensilan. Ketiga, membeza rupa positif dan negatif. Keempat, mengingati semula empat jenis susunan corak yang kamu pernah pelajari iaitu tapak catur, susun serong, batu bata dan cerminan. Kelima, mengetahui cara untuk mencari contoh stensilan dalam internet. Yang keenam, mengetahui jenis-jenis tema atau motif yang boleh dipilih secara bebas atau flora dan fauna. Ketujuh, proses penghasilan blok stensilan iaitu teknik potong, tebuk atau lipat dan gunting. 8 mengetahui alat dan bahan yang digunakan bagi menghasilkan blok stensilan pada minggu ini. 9 cara menghasilkan blok stensilan kamu sendiri iaitu blok hasil cetakan komputer ataupun dengan kaedah melukis tangan. Berhati-hati dengan penggunaan alatan tajam seperti gunting dan pisau pemotong ketika melakukan aktiviti menghasilkan blok stensilan ya murid-murid. Dan cikgu rasa setakat ini sahaja video cikgu untuk kali ini. Aa, jika terdapat sebarang persoalan berkaitan tajuk ini, sila berhubung terus dengan guru PSB kelas kamu masing-masing ya. Sekian sahaja dahulu untuk kali ini. Terima kasih. Bye-bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum.